Video ni saya nak menceritakan mengenai pengalaman dikurung semasa matrikulasi. Bukanlah dikurung sangat pun sebenarnya. Apa yang membuatkan kami rasa terkurung adalah sebabkan kondisi ataupun environment yang membuatkan kami rasa macam tak selesa lah. Pada tahun 2020-2021, macam saya punya matrikulasi dikurung sebanyak dua kali, iaitu semester pertama sekali, semester kedua sekali. Apa yang nak dikisahkan di sini, imagine lah, dikurung tu dah lah. Bukan kejap, dua minggu kot lama dikurung. Tapi ada satu kali kami dikurung ni, nak kata dia lucu, memang lucu. Itulah dia macam reverse cut tau. Bila kami blok lelaki kan cuma ada dua, kami dikurung tu dua minggu. Berapa hari sebelum kami dilepaskan, tiba-tiba ada seorang perempuan positif, pup, blok perempuan dikurung. Maksudnya bila lelaki dikurung, perempuan keluar, dan bila perempuan dikurung, kami lelaki pun keluar. Ha, itulah reverse cut. Pelik kan? Tapi itu adalah realiti yang kami telah hadapi lah. Dan seterusnya, nak katakan dikurung di matrikulasi ni yang membuatkan dia tak seronok bukan sebab belajar, bukan lah, bukan. Tapi sebabkan dia punya kemudahan. Sebab macam saya punya matrikulasi ini, bila student ramai sudah tentulah kemudahan dia tu pun tak tahan lama. Kami dalam satu blok lelaki ada dua, kemudian di ada tiga tingkat tak silap saya, dan di setiap tingkat tu ada tiga jenis, tiga zone. Dia punya tandas ada dua, kemudian tempat mandi dia ada empat. Imagine lah, sepanjang setahun di matrikulasi tu nak pergi kencing kah, nak pergi berak kah, kena pergi zone lain. Bukan sebab apa, sebab zone tu dia punya pintu bukan setakat tiada, air pun tiada, nak flush pun tak dapat. Jadi kita imagine lah macam mana nasib makcik-makcik cleaner yang macam setiap hari terpaksa membersihkan pelaburan-pelaburan yang dilakukan oleh student-student yang tak bermaruah dan juga tak berperi kemanusiaan inilah. Yang kedua, adalah bantuan yang diberi oleh pihak matrikulasi kepada kami. Cuma untuk harga makanan yang disediakan, sebab macam dulu kalau hari biasa kami boleh pilih nak jual nak beli makanan apa, nak minuman apa. Cuma bila dikurung ni, dia macam terhad tau. Maksudnya sesetengah kantin tu dia menghadkan pemilihan makanan yang kami nak order, dan kadang mereka memberi kami satu menu yang harga RM8, RM9 begitu, sehingga mengakibatkan macam lari bajet ni. Yalah, memang metrik ada allowance dia, tapi kalau imagine lah 2 minggu makan makanan harga RM8 begitu, siapa tak pakai kan? Yang ketiga sekali adalah tak boleh keluar. Bila kita tak boleh keluar, tak boleh nak pergi padang nak bermain, jadi kita akan menghabiskan banyak masa terkurung saja di bilik. Tapi jadi sama, student matrikulasi ni pandai. Kami boleh dan juga pandai membuat hiburan kami sendiri, macam di tengah-tengah dataran tu kami mula tampar. Kadang-kadang kami pergilah merentas blok sebelah. Apapun, bukan setakat itu saja. Even though kami di kuarantin, imagine lah, berapa kali kuarantin tu dicucuk lah kami hidung berkali-kali. Cucuk 2-3, saya nak kira macam 8 kali kan kena cucuk tu. Jadi hidung ni dah start membesar sudah, dia punya lubang hidung tu kan. Jadi itu sajalah pengalaman yang sangat dikatakan pahit, tapi dia memberi 1001 kenangan sebagai student matrikulasi.